Okay, so last week kita dah belajar mengenai ini power electronic drive kan. So kita belajar, yang kamu kena faham ini dia punya definition ni kamu kena ingat. Okay, lepas tu yang ni switching device ni maksudnya kita nak control kita punya motor tu, ni kita punya motor ataupun load. Ini kita punya power supply and then ini kita punya switches ataupun processor. So kamu kena ingat diagram dia ni. Block diagram of power electronic system. Tu kamu kena ingat. Okey, lepas tu dia ada jenis-jenis converter ni. DC-DC converter, AC converter dan sebagainya. Okey. Okey, lepas tu kamu dah ni power switches fully on, fully off. Ni maksudnya kamu macam switch itulah kan. Kamu tekan on, tekan off. Itulah diguna power switches. Dan ini dia punya jenis-jenis dia. Kalau jenis uncontrol adalah diode, semi control, tristor ataupun fully control kita gunakan power transistor. Contoh power transistor ni adalah BJT, bipolar junction transistor, MOSFET, IGBT, GTO, IGCT yang ni yang semua ni adalah penerangan dia. Ni power diode ni macam mana dan sebagainya. Okey, lepas tu kita akan masuk sendiri kepada motor drive. Motor drive. Okey, sebagaimana yang kamu ketahui, motor drive ni ada dua, iaitu DC dengan AC. Kan, motor ada dua jenis. Satu motor jenis AC, maksudnya kita bekalkan DC pada motor, lagi satu jenis AC motor. Okey, untuk DC drive are widely used in application requiring adjustable speed, good speed regulation, frequent starting, braking and reversing. Ini maksudnya kita perlu benda-benda ni. Dalam DC drive ni kita perlu mungkin nak adjust speed dia, lepas tu voltage regulation dia ni yang bagus, lepas tu kita nak start ke, nak stop ke, nak reverse ke, kita perlukan drive ni. Okey, contoh-contoh dekat mana kita gunakan DC drive ni. Contoh dekat rolling mills, paper mills, mine winders, hoist, machine tool, traction, printing presses, textile. Ini contoh-contoh lah yang digunakan DC drive. Okay. Okay. Until today, the variable speed application are dominated by AC drive. Okay, tetapi banyak kita gunakan AC drive. Kalau yang ini tadi adalah mana dia hilang ni? Sekejap Okey, ada nampak? Ada sih. Ada. Tiba-tiba dia hilang pula tadi. Okey, kita ada dua jenis tadi kan, AC drive dengan DC drive. Tetapi yang kita banyak gunakan adalah AC drive. Kenapa? Because dia low cost, reliability dengan simple control. Ini. Kalau yang atas ni tadi adalah DC drive. Dia banyak gunakan dekat sini dan contoh-contohnya dekat sini lah, kilang-kilang ni. Kalau AC drive, yang ni, AC drive ni digunakan kerana lower cost, reliability dia dengan simple control.
Okey, kenapa kita nak control dia punya speed control kan? Speed can be controlled by any of the following method. Maksudnya kita nak control kelajuan kita punya motor kan, nak laju ke, nak pelan ke dan sebagainya lah. Okey. So bila kita nak control speed ni, motor tu kita ada 3 jenis. Yang pertama amateur voltage control. Okey, ataupun field flux control. Yang ketiga adalah amateur resistance control. Tu dia punya cara. Maksudnya kita nak control kelajuan motor tersebut. Daripada perlahan, slow, lepas tu kita increase, macam dekat makmal kamu tu kan, kamu increase dia punya voltage, motor tu makin laju. Maksudnya kamu boleh control dia punya speed. Bila kamu reduce dia punya voltage, motor kamu perlahan. Okey, apa maksud amateur voltage control? Amateur ni ataupun rotor is preferred because of high efficiency, good transient response and good speed regulation. Ni dia punya kelebihan untuk amateur voltage control. But it can provide speed control only below base rated speed because the amateur voltage cannot be allowed to exceed rated value. Okay, in amateur voltage control at all fulfill, dia punya torque ni adalah T ni, torque berkadar terus dengan I amateur kan. Consequently, the maximum torque that the machine can deliver has a constant value. So ini dia punya hubungan antara dia punya ni dengan torque kan. Okey. Yang kedua, method yang kedua field flux control. Maksudnya kita nak control speed motor tersebut menggunakan method field flux control. Is employed for speed control above base speed. Okay. In normally design motor, kamu tengok design motor, the maximum speed can be 6 times rated speed. Rated speed tu katakan kamu punya spec lah kan. Contoh kamu beli motor tu dia punya speed ada katakan 1000 RPM per minit kan dia punya tu. So kalau 6 time maksudnya kali 6 lah. So 1000 darab 6, 6000 lah maksudnya. Design motor. Maksudnya kalau kamu design motor tu mesti dia punya tu lebih daripada spek lah. Contoh voltage kan. Voltage kita adalah 240 voltage dekat rumah tu. Tetapi kita punya design equipment ke apa mesti plus minus 20%. So kita punya equipment mesti boleh sampai 264 dia punya power supply boleh masuk. Maksudnya kalau over voltage dia still boleh operate kita punya tu. Motor pun sama. Maksudnya kadang motor tu dia terlebih dia punya speed. Tetapi bila kamu design tu terlebih, kamu dah include dia punya dalam spek, jadi motor itu tidak rosak lah. So ini dia punya relationship antara dia punya speed dengan torque kan. In field control at rated amateur voltage, T maksudnya power mechanical ni berkadar terus dengan I amateur. Maksudnya berkadar terus dengan current. Okey, ini adalah gunakan field flux control. Yang ketiga adalah amateur resistance control. Maksudnya kita nak control motor tersebut menggunakan method amateur resistance. So resistance pada amateur tu, okay. In amateur resistance control, speed is varied by wasting power in external resistor that are connected in series with amateur. It is an
inefficient method. Ni method yang tak efficient lah. It is used only in intermittent load application. Ni method tak efficient, so jarang digunakan lah. Okey, untuk yang first tadi tu, amateur voltage control tu, tadi kita ada jenis 3 kaedah untuk control speed motor tersebut kan. 3 kaedah ni amateur voltage control, field flux control, amateur resistance control. Okey. Daripada 3 kaedah ni, contoh ni amateur voltage control ni, dia pun ada dia punya sendiri punya method. Ni kan, method of amateur voltage control. Okey. So dalam voltage control amateur ni, dia ada beberapa jenis pula. Variable amateur voltage for speed control, starting, reverse braking can be obtained by ni ada 4 method pula amateur voltage control ni. Yang pertama, Watt Leonard scheme, transformer with step, starting Watt Leonard scheme, chopper control. Ada 4 method untuk amateur voltage control. Okey, dia punya explanation. Okey. When the supply is AC, Watt Leonard scheme, transformer with step, and static Watt Leonard scheme can be used. Maksudnya kalau kita punya power supply ataupun bekalan power tu adalah AC, kita boleh gunakan 3 method ni. Kalau gunakan DC, kita guna chopper control. Okey, apa dia punya Watt Leonard drive ni? Okey, kita tengok dia punya tu. Known after the name of his inventor. Dia punya tu adalah orang yang menemuinya adalah Watt Leonard. Dia punya nama lah. So dia gunakan nama dia ni terus untuk dia punya tu. Okey, dia punya kandungan ni consist of separately excited generator feeding the DC motor to be control. Maksudnya dia guna adalah generator ni, dia gunakan generator untuk control DC motor. Okey, generator is driven at constant speed by an AC motor connected 50 Hz. Ni dia punya generator. Okay, when the source of power is non-electrical, generator is driven by a non-electrical prime mover, such as diesel or gas turbine. Ni macam mana generator tu nak berfungsi lah kan. Dia tak gunakan electrical, jadi dia gunakan diesel or turbine. Motor terminal voltage is controlled by adjusting the field current of the generator. Ini yang kita control ni, field current of generator. Yang kita sambung tadi adalah generator sambung kepada DC motor kan. Apa dia punya advantage? It inherent regenerative braking which allows efficient 4-quadrant operation. Can be employed for power factor improvement by using a synchronous motor. Okey, ini dia punya explanation. Kamu tengok gambar dia, diagram dia. Lepas tu disadvantage, high initial cost, require more frequent maintenance. Okey, cost dia tinggi. Lepas tu maintenance dia selalu. Lepas tu noise. Noise. Okey, ini adalah kamu punya motor kan, AC motor. Okey, ini adalah kamu punya generator tadi, Watt Leonard drive tu. And then ini adalah motor. Kamu ada 2 motor ni. So, 2 motor ni yang akan kontrol kamu punya AC motor ni. Dia punya maksud begitulah. Okey, itu adalah yang pertama. Yang kedua adalah jenis transformer and control rectifier control. Ni tadi kan, transformer with step. Okey, variable voltage for the DC motor
motor can also be obtained by either using auto transformer or transformer. Maksudnya kita nak bekalkan DC motor, voltage pada DC motor tersebut. So, bekalan tu kita boleh adjust menggunakan transformer lah. Okay, a reactor is connected in the armature circuit to improve armature current waveform. Okay, auto transformer can be used for low power rating. Okay, low power rating ni kamu tengok, the scheme is employed in 20 kV single phase 50 Hz AC tension. Okay, dia punya important features untuk method transformer ni, output voltage can be changed only in one step. Ni dia punya features. Maksudnya kamu punya transformer tu kan, transformer kan kamu select voltage tu satu je kan. Rectifier output voltage waveform does not change as the output is reduced. So kamu tengok dia punya block ni. Ini kamu punya transformer. Transformer ni kamu gunakan untuk control kamu punya motor. Okay, so dia punya tab ni adalah ni. Kamu boleh adjust dia punya ni tab ni. Sebab itu dia 5 tab. Kamu tap dekat sini, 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 sini dan sebagainya. Okay, so daripada sini kamu tengok dia punya ni transformer ni tadi. Kalau kamu tap dekat A dengan B ni, kamu tapkan dia, maksudnya output kamu adalah daripada satu. Contoh sini katakan 300 volt dekat sini. So 300 volt kamu bekalkan kepada kamu punya motor. Macam ni kan. Ni kalau contoh kamu tap dekat sini. Tap dekat sini 300. So 300 ni kamu akan bekalkan kepada transformer. Ataupun intermittent, maksudnya kamu gunakan dua-dua tap. Dua-dua tap kan. Maksudnya tap sini kamu tap, sini pun kamu tap. Ataupun kamu gunakan kalau macam ni tap A kamu gunakan. Tap A ni maksudnya on tap 2. Ni tap 2 ni. Yang bawah ni 1, yang atas tu 2 ni. Kamu yang ni. 2 1. Kan. So maksudnya katakan yang tadi contohnya yang adalah 300, mungkin tap 2 ni 600 volt. Contohnya lah. Itu bergantung kepada kamu punya transformer ni. Berapa dia punya tapping. Kamu tak nak tap 500 ke 600 ke 700 bergantung pada kamu punya transformer. So sebab itu dia cakap output voltage can be changed only in one step. Step itu maksudnya sini lah. Kamu tap ni tap 1, tap 2, tap 3, tap 4. Maksudnya satu step saja kamu boleh pilih ya. Okey, itu adalah jenis yang transformer. Jenis yang ketiga adalah static Watt Leonard drive. Ni dinamakan juga control rectifier fed DC drive are used to get variable DC voltage from AC source or fixed voltage. Maksudnya kamu nak dapatkan DC voltage yang boleh berubah-ubah daripada AC source. Okey, low power application. Maksudnya kita gunakan apply benda ni yang low power. Maksudnya 10 kW ke bawah lah dia punya power. Lepas tu dia adalah single phase rectifier. Kalau untuk high power application, 3 phase rectifier drive are used. Biasalah kan, kalau 3 fasa kamu gunakan 3 phase. Kalau single fasa, single phase, single lah. Ni yang single phase punya. Dia punya control macam mana, kamu pada ada AC. Lepas tu kamu dapat DC kan, DC and then ni kamu punya motor. Okey, yang ini yang 3 fasa ni kamu tengok. 3 fasa ni kamu ada berapa diode ni?
1 diode, 2, 3. Maksudnya 3 fasa ni. T1 sampai berapa? Sampai T6. Kalau yang single phase kamu ada transformer 1, transformer 2. Lepas tu kamu ada diode. Kalau 3 fasa ni ada 6 transformer kan. T1, T2 sampai T6. Okey, yang ini yang fully, yang ni half. Ni tak ada sangatlah. Okey, yang tadi adalah untuk AC, DC Yang ini tadi semua untuk DC motor. DC motor kan. For DC motor kamu tengok ni. Ni for DC motor. Okey, kalau untuk AC motor, ni AC motor drive ataupun induction. Induction motor has been used in the past mainly in application requiring a constant speed because conventional method of their speed control have either expensive or highly inefficient. Whereas speed application have been dominated by DC drive. Maksudnya sebelum ni kita gunakan untuk DC drive. Availability of tristor and power transistor have allowed the development of variable speed induction motor. Okey, untuk AC ataupun special speed control for induction motor ni ataupun untuk AC, okey. Kita control dia menggunakan 4 cara, 4 method. Kan? Pole changing, stator voltage control, supply frequency control, rotor resistor control. Ini untuk AC, untuk AC. Kalau yang ini tadi, ini speed control ni, ini untuk DC. Ada 3 ni kan. DC. Kalau untuk AC ada 4 jenis. Ni 4 jenis. Okay, so explanation pole, contoh satu ni, pole changing is applicable for squirrel cage motor. Okay, ni yang satu. Yang kedua, stator voltage control, supply frequency control and eddy current coupling are applicable for both squirrel cage motor and wound rotor motor. Okay. Untuk yang keempat ni, rotor resistance control and slip recovery are applicable for wound rotor motor. Maksudnya dalam AC motor ni, kamu ada jenis kan? Ada squirrel cage motor, ada wound rotor kan? So dekat ni dia spesifik kan. Contoh pole changing ni adalah untuk squirrel cage motor. Kalau untuk stator dengan frekuensi ni, kita boleh gunakan kedua-dua, squirrel cage motor ataupun wound rotor motor. Ni kamu tengok balik. Squirrel cage motor dengan wound rotor motor ni dalam chapter 3 kan. Kamu tengok apa squirrel cage motor, apa wound motor. Okey, apa dia punya explanation pole changing ni kan? Pole changing ni apa? For a given frequency, synchronous speed is inversely proportional to the number of pole. Synchronous speed. Kamu ingat synchronous speed tu apa? Ns sama dengan 120F bagi dengan P kan? Kamu ingat kuis hari tu? Ns sama dengan synchronous speed tu, Ns 120F bagi dengan P. Sebab itu cakap synchronous speed is inverse proportional to the number of pole. Pole tu bawah. 120F bagi dengan P. Sebab tu dia cakap, okay.
So synchronous speed and therefore motor speed can be changed by changing the number of pole. So kamu ubah dia punya P tu kan, kalau 4 pole ke 6 pole ke 8 pole. Bila kamu ubah dia punya pole tu, NS tu synchronous speed tu akan berubah lah kan, sebab kamu frekuensi kamu fix either 50 Hz ataupun 60 Hz. So 120 F bagi dengan P. Kalau P kamu 4, kalau P kamu 6, synchronous speed kamu akan berubah lah. Ni kamu tengok ni. Ni dia punya contoh-contoh. Ni ada 6 pole kan. Ni 12 pole. Dan sebagainya lah. So dia punya speed top curve dia kalau 12 pole macam gini. Kalau yang 6 pole macam ni. Ini WM ni adalah dia punya synchronous speed tadi lah. Dengan dia punya ni top. Ni speed, ni top. So dia punya graf dia macam ni. Okey. Itu untuk yang pertama. Kalau untuk method yang kedua, maksudnya kita nak kontrol motor tersebut, kita gunakan method stator voltage control. Okey, apa dia punya explanation? Ini semua untuk AC kamu kena ingat. Okey. By reducing stator voltage, maksudnya voltage yang kamu bekalkan pada stator maksudnya yang luar tu, speed of high slip induction motor can be reduced by an amount which is sufficient for the speed control of some fan and pump drive. Okay. Maksudnya kamu kurangkan voltage pada stator. Okay, so ini dia punya rumus, tak ada sangat. Yang faham kamu faham, yang penting kamu faham dia punya explanation lah. Maksudnya kamu reduce bekalan pada stator tu, dia punya volt. Okey, apa dia punya tu? As voltage is reduced to reduce speed for the same current, motor develop lower torque. Maksudnya kalau kamu kurangkan voltage tu pada kamu punya stator, so develop torque tu akan rendah kamu punya motor tu. So bila torque rendah, maksudnya kamu punya speed tu akan juga kurang kan. Kamu punya torque rendah, speed motor kamu pun kurang. So yang ini sesuai untuk motor yang small size. Okey. Lepas tu single phase, maksudnya yang motor-motor kecil lah dengan single phase. However, more common method is the use of AC voltage controller. Okey, ini untuk method yang kedua. Maksudnya yang first tadi untuk control speed motor kamu guna adjust dia punya pole, motor punya pole tu, ataupun yang kedua kamu guna control dia punya voltage yang kamu bekalkan kepada stator. Yang ketiga kamu gunakan variable frequency control from voltage source. Okey, maksudnya daripada kamu punya source tu kan. Kalau yang contoh yang dekat bilik kamu tu, source kamu frekuensi tu adalah 50 ataupun 60. Ni kamu kena take note ni, kamu kena faham. Macam mana variable frekuensi ni dalam induction motor kan. Kamu kena faham dia punya explanation. Okey. Lepas tu kamu kena faham dia punya ni graph ni. Okey. Maksudnya synchronous speed, therefore the motor speed can be controlled by varying supply frequency. Kan tadi formula dia adalah NS sama dengan 120 F. Frekuensi bagi dengan pole kan. Yang method yang pertama tadi kamu adjust dia punya pole yang ni method ni. Kan. Synchronous
speed tu ns sama dengan 120 F bagi dengan P. So yang method yang ni kamu ubah-ubah dia punya pole of motor tersebut lah, sama ada 6 pole ke 12 pole ke dan sebagainya. Okey. Dengan formula yang sama juga kamu boleh kontrol motor tersebut speednya menggunakan frekuensi. Kan tadi formula dia ns sama dengan 120 F over P. So F ni kamu boleh adjust, kamu ubah dia punya. Okey. Ya, can be controlled by varying supply frequency. Okey. Voltage induced in stator is proportional to the product of supply frequency and air gap flux. Okey. Ni kamu kena ingat ni dia punya explanation. Okey, if stator drop is neglected, terminal voltage can be considered proportional to the product of frequency and flux. Okey, ini dia punya torque, ini dia punya speed. Ni kamu kena ingat dia punya graf. Okey, kamu tengok ni frekuensi ni. Berubah-ubah kan base frekuensi ni. So kalau frekuensi kamu lagi tinggi, kamu punya speed lagi tinggi lah kan, sebab ns sama dengan 120 F bagi dengan P. So F frekuensi kamu tinggi, kamu punya speed ni speed ni akan juga tinggi. Itu dia punya maksud lah. So kamu kena ingat dia punya graf ni and then dia punya explanation. Okey, yang keempat tadi adalah rotor resistance control. Rotor. So ini kamu punya speed, ini kamu punya torque. Maksudnya kalau increase kamu punya resistance punya rotor, R ni resistance, R rotor lah, resistance rotor. Dia punya explanation is while maximum torque is independent of rotor resistance, speed at which maximum torque is produced change with rotor resistance. For the same torque, speed fall with an increase in rotor resistance. Cost of rotor resistance is lower than variable frequency control. Ini dia punya kelebihan lah. Cuma dia punya disadvantage is low efficiency. Bila low efficiency ni motor kamu tu dah tak cekap kan. Jadi bila tak cekap tu jarang kita gunakan method ni lah. Okey, habis. Okey, so kamu maksudnya kamu dah habis chapter 6 dan habislah kamu punya modul ni. Okey, ada persoalan, ada pertanyaan? Ada persoalan, ada pertanyaan? Senyap je ni masing-masing. Tak ada kan? Okey, kalau tak ada, saya recall balik apa-apa yang penting. Maksudnya chapter 6 ni kamu dah habis ni kamu kena buat lah ni soalan ni. Kena supaya kamu boleh ingat. Macam ni, draw basic block diagram of power electronic system. Kamu kena ingat ni macam mana nak draw. Ini yang mula-mula tu. Kan? Kamu kena buat ni. Macam power electronic system ni, ni basic. Maksudnya, dia punya jawapan dia inilah. Yang mula-mula tu. Ni jawapan dia. Maksudnya kamu kena label, lepas tu complete label lah dengan draw. Okey. Lepas tu apa lagi tadi? Ini application derive come use higher to low power state characteristic draw symbol lah. Ini setiap karakteristik lah. JDO lah, triac lah, apa benda ni. Ini pun ada dalam modul. Okey, ini kamu kena ingat nombor 2 ni.
Okey, lepas tu kami speed control method of DC. Okey. Ni kamu kena ingat brief armature voltage control in DC. Nombor 5 ni. List down speed control of DC kan. Maksudnya yang 3 tadi lah. Yang ni. 3 method tu. DC kan. DC. Yang ni. List 3. Adjustable speed. 3 jenis tu ni untuk DC. Armature control, flux field dan sebagainya. So untuk ni kamu kena untuk armature voltage control ni kamu kena faham macam mana explanation dia. Armature resistance kan. Okey, lepas tu untuk DC, untuk AC apa lagi? Soalan tu. DC kalau AC tadi perlukan apa? Supply frekuensi kan. Supply frekuensi tadi saya dah explain. So kamu jawablah ni. Semua ada dalam ni. Yang lain-lain tu kamu cubalah ingatkan. So yang ni adalah penting-penting dalam kamu punya final exam nanti lah. Okey, so saya dah stop share. Maksudnya kita dah habis chapter 6. Okey, ada 17 orang je. Lebih kurang 10 orang tak ada ni. Tak apalah. Okey, boleh onkan kamera? Saya nak ambil kedatangan kamu. Okey. Okey, so saya dah ambil kedatangan. Nanti untuk Google Form pun nanti saya akan hantarlah. Okey, so basically kamu dah habis kamu punya modul chapter 1 sampai chapter 6. So kamu ada balance lagi dalam minggu 13 dengan 14, ada 2 minggu lagi lah. So mungkin minggu 13 kita akan jumpa lagi untuk saya bagi briefing mengenai final exam. Minggu 13 maksudnya Ahad depan lah. Kita ada setahun lagi. Maksudnya tahun depan. Okey, untuk lab kamu basically kamu dah hantar ke semua? Lab 1 sampai 3 ke ada yang belum hantar? Lab 3 belum, sir. Okey, so lab 3 nanti saya akan bagi due date dia lebih kurang minggu ni dengan sampai minggu depan lah. Maksudnya nanti saya akan inform supaya hantar sebelum minggu 13 Hujung. Maksudnya Khamis depan, bukan Khamis ni, Khamis depan. Kamu semua kena hantar lab 1, lab 2, lab 3. Lepas tu saya akan download and then saya akan check. Okey. Tetapi kalau mana yang dah hantar tu baguslah. Yang dah hantar tu lab 1, lab 2, lab 3 tu baguslah. Cuma yang belum tu saya akan bagi due date dia lagi 1 minggu ni sampai minggu depan. Ada 2 minggu lagi lah. Okey, ada persoalan lagi? Ada pertanyaan? Syarul, okey Syarul? Okey, Okey sir. faham Okey, kalau tak ada soalan kita tutup kita punya kelas pada pagi ini dengan tasbih kefarah dan surah Al-Asr. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Okey, Assalamualaikum. sama-sama. Thank you, sir. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Welcome.